Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zuba akan review market di Coin Market Cap dan juga sedikit teknikal analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So hari ni adalah hari Ahad untuk kena hari last day untuk hari Minggu ni, iaitu untuk hari Ahad. Dan kita tengok macam mana expected adakah akan berlaku kenaikan. Macam cakap tu expected untuk minggu depan, minggu terakhir bulan 10, maybe kita akan ada good pump untuk bulan 10 ataupun tidak. Nanti kita tengok di chart. Sebab apa, kalau ikutkan semalam tu ada dah nampak pergerakan positif untuk Bitcoin untuk melakukan kenaikan. Tu sebab apa semalam tu cuba buat live, dan live itu kata tak berapa jadilah sebab apa line tu ganggu semalam. So hopefully kalau malam ni kalau ada good lagi, kalau line tu tak mengganggu, tu akan buat live. So, tapi tu tak janji lagi untuk live malam ni, tapi tu akan update kan nanti di Facebook tu. Okay, let's go, kita pergi ke Coin Market Cap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang dah berlaku untuk hari. Kemudian kita akan pergi ke chart untuk tengok apakah performance chart. Dan ada dua coin yang tu nak aku kata tekan kat sini adalah sebab apa, ada good position buy untuk long term. So guys, let's go, kita pergi review dulu di Coin Market Cap. So di Coin Market Cap kita berada di kita tengok harga di total market macam mana. So total market berada di 2.54, and then tengok volume 81, volume kurangan malam kalau 90, pagi ni 81. And then kalau tengok dalam bentuk percentage apa yang dah berlaku dalam bentuk percentage, yes, total market kita meningkat dalam 1.29, tapi volume yang sedikit, meaning kita ada kenaikan yang sikit saja dalam market. Kemudian juga dominasi market iaitu Bitcoin berkurangan daripada 46 ke 45.2, Ethereum melakukan peningkatan daripada 18.6 ke 19.1, meaning kena tengok semalam kenaikan total market semalam more dalam bentuk altcoin, atau kat sini kita expected more di dalam Ethereum. So kalau betul tak, kita akan tengok harga bawah. So kita tengok semalam berlaku kenaikan 1.2%, kita tengok kenaikan di mana Bitcoin daripada 60 ke 61 hanya 1k, so 0.6%. Kemudian Ethereum 4%. Macam tadi, kenaikan yang banyak dalam Ethereum disebabkan dominasi Ethereum meningkat malam daripada 18.5 ke 19.1. So peningkatan yang agak drastik dalam Ethereum. So 4% untuk 24 hours semalam. So pada 4k ke 4.1k untuk Ethereum. So untuk Ethereum kita belum lagi breakout dia punya all-time high, dia tu di 4.3. So Bitcoin dah breakout, Ethereum saja yang belum lagi. So hanya tunggu saja sepatutnya bila Ethereum berlaku breakout, kita sepatutnya cakap. So ada target untuk Ethereum di $6,000 untuk satu Ethereum. Kemudian di Binance juga berlaku peningkatan 1.13%. Di Cardano tak berlaku perubahan, sebab Cardano tak berlaku perubahan, tapi Cardano sebenarnya kalau anda tengok di chart dia ataupun dah memang selalu monitor chart di Cardano, sebenarnya Cardano now adalah good position untuk anda buy sebelum dia melakukan pergerakan yang drastik. Sebab apa, nanti di chart tu akan terangkan. Sebab apa, pergerakan ini sebenarnya dah repeat banyak kali di Cardano. Ini kalau anda sedar, sebenarnya memang anda nampak inilah satu opportunity untuk buy more di Cardano. Kemudian di Solana kata aku drop 0.6. Macam mana kita drop itu flash drop, bukan flash drop, kita correction daripada 200 ke 130. Macam 200 tu good position untuk buy 130, disebabkan kita ada minor support. Now price kembali 200, and expected dah pun breakout major resistance. So nanti tu keterangan Solana ni adakah good position untuk buy sekarang atau tidak, nanti tu akan terangkan. Kemudian lain-lain coin kita tengok adakah lagi yang melakukan peningkatan. Uniswap 4%, Chainlink 8.6, hampir 8.7%. Chainlink juga adalah salah satu coin untuk long term, so anda simpan memang bagus. Kemudian Shiba Inu 21% ni, 0.3 baliklah 0.003. And then Litecoin 2.4, Litecoin kita tengok di Polymatic naik hampir 10%. Macam tu cakap tadi, kita ada peningkatan di total market, tapi walaupun volume tak kata support, cuma kenaikan tu tak banyak untuk hari ni, cuma ada kenaikan. And then kita tengok tadi dominan Bitcoin berkurangan, Ethereum meningkat, meaning kita tengok kata petanda kalau kita nak tengok altcoin melakukan peningkatan, meaning kita tengok Ethereum. Kalau Ethereum dominan meningkat, meaning kita tengok altcoin secara keseluruhannya turut melakukan peningkatan. Dan macam selalu cakap, kalau anda buy Ethereum, make sure buy juga Matic. Sebab apa, dia dua coin ini aku kata berkait antara satu-sama. Sama juga kalau Cardano, kalau anda buy Cardano, make sure anda buy juga di Coty. Kemudian di VeChain naik 4% untuk semalam. Kemudian Cosmo 4%, another coin untuk kuartal long term. Kemudian FTX pada hold FTX 12% untuk semalam. So sekecuali good altcoin untuk peningkatan untuk hari Sabtu malam. So hari ni kita tengok macam mana, adakah lagi peningkatan
di altcoin, di altcoin, do expected mungkin kita akan ada lagi kenaikan di altcoin. So guys, let's go kita tengok di chart. Kita akan review market securuhan, tengok apa berlaku di total market dan total market altcoin. So first kita akan pergi chart. So first kita akan tengok di total market keseluruhan tu. Total market di crypto sekarang berada macam cakap, kita dah pun breakout kita punya all time high di total market, iaitu di 48, breakout dan retest. Dan cakap expected retest, good bounce untuk dia naik atas balik. So bounce ni sampai mana, macam kalau kita nak tengok dia punya minor support, so kita dah ada sebelum ni, kita buat minor support yang ni, ia trailan balik. Kemudian now disebabkan price dah sentuh kita minor support, meaning now a good time untuk kita cari minor resistance. So latest high, latest low, kita akan tarik swing high to swing low, and then kita akan dapat kita punya 0.6, 0.7 Fibonacci, iaitu di kawasan 2.65, 2.61. So kita akan draw box untuk kita more alert, untuk kita monitor. So kita draw satu box untuk menandakan sebagai kita punya minor resistance untuk golden box ataupun golden packet. So ini kita ke lock, kemudian kita akan tanda kita punya 1.6. So 1.6 kat sini harganya menunjukkan kita berada di 2.8 trillion, meaning kita ada double commission, meaning kita ada 2.8 kat sini. 2.8 ni adalah quarter 2 akan delete ni. So kita ada 1.2 retestment yang lebih besar, iaitu untuk break major resistance yang bawah ni. Expected 1.2 kita berada di sini, meaning price target kita 2.84. And then kita punya minor resistance juga tadi, yang kita untuk minor resistance break saja ni, sekiranya total market berjaya break ini, meaning kita akan expected untuk total market at least sampai ke 2.8. Meaning kita akan tengok another good pump untuk coin. So masalahnya pump itu di dalam bentuk Bitcoin ataupun altcoin. Tapi itu expected dalam semua keseluruhan, cuma kita akan expected mana yang lebih drastik lah kenaikan. So expected esok, kalau dua expectkan more kenaikan dalam Bitcoin kalau minggu depan, ataupun maybe untuk satu minggu untuk last bulan 10 ni, maybe hanya kita stabil aja. Bitcoin mungkin ada stabil dalam kawasan 60 ke 63. So maybe kita Bitcoin stabil kawasan tu, apa yang akan berlaku, total market meningkat, BTC dominan berturun, expected untuk altcoin akan melakukan peningkatan drastik untuk kata add value lagi another more dalam 30 bilion dalam altcoin. Sebab apa? Let's go kita pergi ke chart lain juga. So ini adalah kuartal total market, meaning secara keseluruhan total market akan bertambah, cuma kita tak tahu total market itu bertambah dalam bentuk Bitcoin ataupun altcoin. So first kita akan tengok di BTC dominant. So BTC dominant menunjukkan dominan Bitcoin berkurangan. Ini bermakna macam selalu tu cakapkan, sekiranya total market meningkat, BTC dominan berkurangan, meaning kita akan tengok altcoin akan melakukan peningkatan yang drastik. Kemudian kita tengok kat sini, maknanya daripada yang tu draw ni, minor support sebelum ni kita draw mana swing high to swing low, swing low to swing high, kita akan dapat minor support. So minor support ni dah pun breakout ke bawah. Now kat mana lagi dia punya support. So yang ni support yang recent ni sudah tak valid, so kita tak boleh monitor. Yang ni pun pas target dah tak valid. So meaning kita monitor another low. So low ini ke high ini. So meaning kita akan tarik Fibonacci swing low to swing high, yang kita akan expected kita akan dapat kita punya another minor resistance untuk di 4 hours. So main sekarang adalah menentukan sekira untuk macam cakap untuk minggu depan untuk hari Senin atau besok, kita expected sekiranya total market macam cakap, total market naik lagi naik atas, break kita, sekiranya total market yang pertama ni break minor resistance expected sampai di 28. Kemudian kita tengok Bitcoin, dominan Bitcoin juga bound daripada support ni pergi untuk naik ni. So kita akan expected Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. Tapi sekiranya kita tengok BTC dominan break minor resistance bawah ni, meaning kita akan monitor last kita punya another support di bawah ni, iaitu di kawasan ni yang tu draw kuning tadi. So potentially untuk BTC dominan akan drop lagi ke bawah ni, sekiranya dia breakout minor resistance tu expected dia akan sampai di kawasan hampir 44%. Ini apa yang akan berlaku, meaning kita akan tengok a good pump untuk altcoin. So itu yang boleh berlaku untuk minggu ni. Tapi tengok di stock RSI RSI dan stock RSI, untuk RSI dah pun berada di oversold, kemudian stock RSI pun dah berada oversold, meaning kita ada supposedly kita akan ada good pump untuk di BTC dominant.
meaning kita ada potentially untuk dia bounce balik ke atas dari sini. So sekiranya bounce balik sini, so macam cakap minggu depan kita tengok macam mana pergerakan. Total market meningkat, BTC dominan meningkat, kita akan tengok Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. Tetapi sekiranya kita tengok total market meningkat, kemudian BTC dominan more drop ke bawah ke 44%, meaning kita akan tengok harga altcoin akan melakukan peningkatan seperti mana kita tengok untuk hari ini. Peningkatan di altcoin contoh kita nampak di Ethereum, di Matic, di Solana, kemudian kita tengok di FTX, kemudian kita tengok juga di tadi apa tadi yang dulu lagi monitor tadi. So banyaklah altcoin, mostly semalam altcoin melakukan peningkatan yang drastik. So itu yang data kita nak tengok. So now kita hanya monitor, tapi potentially berlaku sama dulu tak kisah punya. Bitcoin melakukan kenaikan pun tak apa. Altcoin melakukan peningkatan sebab apa, kita ada portfolio. So portfolio kita balance, Bitcoin naik, altcoin lain juga naik. Expected Bitcoin hanya buat sideways, kita expected good untuk altcoin. Sebab apa, altcoin akan bagi kita profit more daripada Bitcoin. Sebab apa, kita invest dalam Bitcoin, kita dapat more asset dalam altcoin. So expected kita punya portfolio akan more increase. So itu yang betul nampakkan di BTC dominant. So now kita tengok adakah kuartal sekarang ni tu nampak untuk data total market meningkat, kemudian untuk di BTC dominant ada possibility yang agak 50-50, tapi tu expected more higher untuk dia bounce ke atas. Tapi apa, kita tengok di total tu pula, total tu market ini adalah untuk altcoin punya chart. Macam tu ada expected untuk couple handle berlaku di total market tu, iaitu untuk total market yang tidak yang total market yang dikecualikan Bitcoin, meaning pengiraan ni tak ada termasuk Bitcoin. Sebab tu tengok kat sini hanya 1.4 trillion. So tak berlaku, kita kecualikan pengiraan Bitcoin. So untuk ini kita belum lagi breakout dengan solid. So sekiranya untuk hari ni kita breakout ini berjaya, kemudian daily candle berjaya break total point 2 punya trendline hijau ni, meaning kita akan expected untuk ada good pump untuk altcoin, iaitu altcoin expected kita akan ada berlaku penambahan banyak daripada 1.4 ke 2.2, meaning kita ada nampak penambahan sebanyak 600 billion USD dollar untuk untuk altcoin sahaja, meaning 600 billion tu hanya akan datang di dalam bentuk altcoin. So meaning kita ada good potential, macam tu cakap tadi, kita ada good potential untuk minggu depan untuk altcoin, sama ada altcoin season, untuk altcoin ataupun Bitcoin. So dua-dua tu ada ada possibility, tapi juga ni zone more expected untuk possibility untuk Bitcoin. Sebab apa, berdasarkan total market ni kita tengok di price RSI dah berada di overbought, tapi apa pun overbought ni hanya masih ringan lagi. Kita masih ada expected boleh sampai di kawasan almost 80. So kita berada di 64. So meaning kita ada dalam 20 lagi pergerakan ke atas. 20 pergerakan tu enough untuk at least dia pergi 1.2 kembali retest. So retest macam cakap tadi, possibly untuk minggu depan kita akan besok lah, start besok sebenarnya kita expected untuk Bitcoin hanya stabil kawasan 60 ke 61. Kemudian kita tengok altcoin breakout, kemudian minggu depan hari bulan 11, minggu pertama bulan 11 kita expected untuk altcoin retest balik kawasan ni, meaning kita akan tengok total market meningkat, BTC dominant kembali meningkat disebabkan yang ini yang sebabkan kat sini banyak. Kita tengok kat sini tadi tu possibility untuk dia bounce kat atas ni. So itu yang berlaku, kita akan seperti apa yang berlaku di kat mana tadi, di BTC dominant. Baik, kat sini apa yang kita expected di total market tu rebound. So rebound untuk dulu kita akan tengok resting. So kita akan nampak total market meningkat, kita akan nampak total market meningkat, BTC dominant meningkat, and then kita akan expected untuk total tu rebound sikit bawah, meaning kita akan tengok Bitcoin akan melakukan peningkatan yang drastik. Macam Bitcoin tu expected untuk hari bulan 11 kita akan expected 86k, iaitu 1.6 kita punya major resistance punya Fibonacci. So kata be patient untuk orang kata crypto sekarang yang memang dalam bulan, kena kita sedikit retracement untuk kata resting price. So itu gambaran secara besarnya apa yang tu nampak untuk coming soon untuk atau minggu depan ataupun bulan 11 sebenarnya. So now kita tengok di Bitcoin, macam mana Bitcoin reaksi price untuk Bitcoin. Sebab apa, semalam tu expected ada good petanda yang bagus untuk Bitcoin sebenarnya. So yang ni kita zone more pergi ke daily, ke 1 hour sebenarnya. 1 hour kita akan nampak lebih jelas. So untuk 1 hour semalam, untuk di live sebenarnya tu cuba terangkan, tapi aku kata live tu aku kata tak berjaya lah semalam. So tu ada monitor untuk di Bitcoin USD
iaitu satu pattern iaitu pattern falling wedge. So pattern falling wedge ialah floating bullish, expected dia akan breakout naik atas. So ikutkan price dah pun breakout malam untuk di yang ini. Untuk di BTC USD kita belum breakout, tapi pun kat ni dah kita dah breakout, kita dah hanya buat sideways. So hanya give a time, expected price tu akan pergi balik 65k. So itu yang tu cakap semalam. Tu cakap tadi, semalam pula tu cakap tadi, sama ada minggu depan kita akan tengok kata Bitcoin melakukan pump ke 65, meaning kita akan expected total market meningkat, BTC dominan juga meningkat. Macam tadi tengok BTC dominan ada possibility yang tinggi untuk dia rebound balik ke atas daripada sini. Sebab apa? Kalau ikutkan 1 hour pun kita dah oversold untuk RSI. Kata 4 hour pun kita dah berada oversold untuk the stock RSI. So meaning kita ada possibility yang tinggi untuk Bitcoin dominan akan bounce balik di kawasan 40, daripada kawasan ini bawa minor support ni untuk balik ke atas untuk expected. Kita akan monitor another minor resistance, iaitu yang ni swing high to swing low. So, expected kita tunggu dulu, kita tunggu dia bounce, barulah kita boleh tarik low yang legit, dan kita akan monitor minor resistance tu. Untuk possibility yang tinggi untuk minggu depan juga untuk Bitcoin, maknanya so mereka sekarang ni 50-50, so apa pun tak masalah. Bitcoin naik pun untung, altcoin naik pun untung, sebab apa? Kita ada portfolio. So di Bitcoin maknanya ini yang tu nampak, di Bitcoin chart ini yang tu nampakkan. So possibility untuk kita breakout. So kalau 4 hours kita nampak lah 4 hours dah pun breakout, kemudian kita retest. So yang ni kita nampak sangat kalau ikutkan di ini BTC USD, so dia tak breakout. Tapi kalau kita tengok di BTC USDT, so kalau kita tengok BTC USDT, maknanya BTC USDT satu candle dah pun breakout. So yang ni maknanya sama juga dia punya pattern. So yang ni tu akan delete kan. So ini kita expect yang ni wedge ini dah pun breakout sebenarnya. Untuk candle yang ini pukul 7 malam semalam dah breakout, kemudian kita buat consolidation luar daripada trend ni, meaning kita ada good expected to pump at least 65 ataupun kembali balik ke all time high dia yang lepas, iaitu dalam 65. Itu yang expected boleh berlaku. Macam juga sekiranya itu yang berlaku, kita akan ada good pump untuk Bitcoin. Kemudian sekiranya kita ada tengok Bitcoin hanya berlaku, juga total market meningkat, kemudian BTC dominan berkurangan, meaning kita tengok altcoin akan berlaku peningkatan. Apa yang berlaku di Bitcoin, kita expected minggu depan boleh juga Bitcoin hanya buat sideways ataupun buat sedikit buat sideways lama. Kita expected dalam ni kita boleh nampak pergerakan sideways yang macam ni lagi untuk Bitcoin. So untuk pergerakan Bitcoin sideways dalam ni, meaning apa yang akan berlaku untuk satu minggu depan, expected sampai untuk sampai hujung minggu, kita akan expected untuk Bitcoin buat sideways. Dan apa yang berlaku, kita akan expected untuk altcoin akan melakukan peningkatan yang drastik. Disebabkan kita tengok Bitcoin dah pump kita pada 57, breakout major resistance dan terus sampai 66, sampai 67. So altcoin belum lagi berlaku peningkatan. So now adalah good position untuk altcoin quarter catch up. Bitcoin naik, Bitcoin buat sedikit penurunan untuk cooling down, and then kita tengok total market still lagi nak meningkat, meaning kita akan tengok ada good moment untuk sedikit good untuk altcoin melakukan recovery ataupun catch up untuk bekerja Bitcoin. So Bitcoin mungkin buat sideways untuk cooling down. So meaning kita akan fear index, kita akan berlaku sedikit pengurangan di 74, maybe ke neutral. Kemudian kita akan expect apa berlaku Bitcoin akan selepas altcoin recovery, altcoin catch up, expected untuk Bitcoin pula akan melakukan peningkatan drastik di bulan 11. So itu yang possibility yang boleh berlaku untuk di Bitcoin dan kripto secara keseluruhannya. So let's go, kita tengok di Ethereum. Ethereum melakukan 4% semalam. Apa yang dah berlaku di Ethereum? So Ethereum macam cakap, kita dah pun breakout major resistance. So kita akan pergi 4 hour lah. 4 hour kita akan nampak chart yang lebih besar. So ingat, untuk kat sini kita ada box. So box ini mewakili box kata untuk major resistance kita. So Ethereum dah pun breakout, retest, naik ke atas, kemudian retest one more time, dan price itu naik ke atas. Untuk yang ni maknanya kita akan, sebelum ni dah draw kat sini kita boleh draw minor support, minor resistance. So swing seperti yang ini, swing high to swing low to swing high, low ini dan high ini, and then kita dah pun monitor, kita dah touch kita punya minor support. Now kita monitor, kita punya cari kita punya minor resistance untuk tengok pergerakan yang lebih kuartal kecil ataupun price target yang kecil, expected untuk sampai mana. Swing high to swing low, dan kita expected untuk Ethereum sekarang berada di minor resistance. Ini bermakna sekiranya kita tengok Ethereum berjaya break minor resistance ni,
And untuk kita expected price must be hit ialah 1.6 tu. 1.6 ini dia berada di mana? Expected untuk Ethereum boleh berada di 4.6k. Tu meaning apa yang berlaku? Kita dah breakout all time high yang lama and kita expected buat all time high baru. So apa yang berlaku macam cakap tadi? Expected untuk minggu depan, start Isnin mungkin akan berlaku iaitu Bitcoin buat sideways and time untuk altcoin, meaning kita akan nampak Ethereum akan naik ke atas buat all time high, kemudian maybe untuk end of week kita akan nampak Ethereum kembali cooling down ke all time high yang lama. Dan apa yang berlaku itu, kita tengok total market meningkat, BTC dominan kembali meningkat, kemudian kita Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. Meaning kita tengok untuk altcoin akan buat decrease dan sideways. So itu yang possibility berlaku di chart. Kita ada possibility untuk aku kata prediction untuk pergerakan chart untuk Bitcoin dan altcoin. Tu tak lah. Kita akan tengok macam selalu tu cakapkan, biar dulu Bitcoin melakukan kenaikan drastik. Bila Bitcoin dah hyper, Bitcoin akan buat sikit sideways, good untuk altcoin. So bila altcoin dah hyper, altcoin buat sideways, aku kata back untuk Bitcoin. So bersilih ganti. Tu cakap kita ada portfolio. Sebab tu cakap kita ada portfolio, kita perlu ada Bitcoin, kita perlu ada altcoin yang strong untuk melakukan kenaikan. Especially bila kita hold, apa yang berlaku Bitcoin ataupun altcoin, kita still lagi buat profit di dalam crypto. So itu yang Zul sedang tengok di Ethereum. So back to chart iaitu di Cardano. So kenapa Cardano cakap sekarang ialah good position untuk anda buy untuk long term. So siapa yang monitor chart altcoin, chart altcoin, chart Cardano maknanya dia akan relax pergerakan ni, iaitu Bitcoin now kata buat consolidation selepas break dia punya trend line. Apa itu trend line? Kita akan pergi 4 hours. So kalau siapa yang tengok sini yang dah monitor tu lama, dia akan tahu pergerakan ni. So sebelum ni kita ada untuk di Cardano, kita ada bull flag untuk expected ataupun wedge kita boleh panggil, expected untuk dia break ke atas. So kalau kalau channel tu expected more kepada flag ataupun channel, tu kita expected akan price tu sampai ke 38. So tapi itu yang bukan tu nak tunjukkan, kita expected give a time pada sampai. Tapi apa yang penting tu nak tunjuk lah, maknanya Cardano dah pun breakout satu bullish trend line. And then bila dia breakout, kita expected dia bukan naik atas, kemudian give time dan dia buat consolidation. Consolidation ini normal untuk Cardano namanya. Cardano selalu buat consolidation sebelum dia ada good pump. Sebab apa? Sebelum ni kita tengok macam mana Cardano dah banyak kali berlaku maknanya di Cardano ni. So sebelum ni kita ada breakout yang ni, trend line yang ni. So kita tengok macam mana kata Cardano breakout trend line. Supposedly kalau chart lain dia akan terus pump, tapi Cardano sahaja dia ada punya psikologi market dalam Cardano ni macam tu. Sebab apa? Pergerakan price ni adalah disebabkan urusan jual beli, dan jual beli itu berdasarkan kata manusia yang beli, meaning orang kata psikologi punya market tu. Untuk Cardano punya psikologi market lah kata breakout dia expected dia akan buat consolidation lama kawasan ni, and then dia akan good pump naik melakukan kenaikan drastik. So sama juga kat sini kita akan expect apa yang berlaku. So ini aku kata yang lepas, so ini aku kata latest. Sekiranya anda nak buy Cardano, consider good position untuk buy untuk long term. Cakap kita expect untuk Bitcoin pula Cardano. Untuk Cardano at least sampai ke 3.8k untuk satu Cardano. So jika tu ada buy di kawasan 17, kenapa tu buy 17? Sama juga yang sebelum ni. Zul beli bila dia breakout yang ini. So kita ada yang ini maknanya Zul beli breakout, dia ada yang ini maknanya Zul mau masa buy tu Zul mau kepada buy pattern. So buy pattern, so breakout, kemudian dia buat fall breakout, fall breakout kat sini kita boleh nampak juga kat sini kita ada breakout satu trend line maknanya. Kalau kat sini kita akan draw satu trend line ni yang kecil lagi. Tu sama juga yang ini kita tengok ketemu dia akan terus melakukan kenaikan drastik lah untuk ini. Tapi untuk lama sama juga yang ni, kalau ikutkan kita tengok macam mana price tu buat consolidation yang lama selepas dia breakout kata certain trend line. Tu tengok macam mana Cardano selalu buat pergerakan normal, buat sideways pump, naik breakout, buat sideways pump. Itu yang akan sepatutnya berlaku di Cardano. So psikologi dalam market dalam Cardano, pergerakan chart memang normal. So siapa yang kata mungkin dah buy Cardano, kata Cardano mati ni, apa Cardano tak move, apa tu expert anda mungkin tak faham dia punya chart atau psikologi. So ini adalah normal pergerakan Cardano. So bila Zul nampak ni, Zul more excited maknanya Zul excited untuk Cardano, expert akan melakukan good pump untuk naik atas. Mereka Zul expect untuk minggu depan mungkin altcoin, mungkin Bitcoin. So kalau kita tengok dalam Bitcoin altcoin, kita expect maybe good time untuk Cardano start buat movement untuk breakout. Kita ada minor resistance ni, expect kalau break minor resistance ni, kat mana dia punya price target. Zul akan expect tengok sekejap. Zul akan kita expect juga ni
Alright, untuk kita ada kita ada major resistance. Untuk major resistance yang ini dah breakout, kita seperti 1.6 tadi. Tapi untuk minor resistance yang ni, kat manakah price tu pun dah lupa, tu dah agak lama juga tak tengok chart Cardano ni. Swing high to swing low expected 1.6. So 1.6 di 38 tu samalah. 38 tadi kita ada Fibonacci target, kemudian kita ada juga bull flag punya target, meaning kita punya target is solid, price must be hit. So be patient aja, price akan sampai. So kalau siapa nak beli Cardano, siapa berminat dengan Cardano, projek Cardano, now ialah good position untuk buy sebelum dia pump. So lepas dia pump, jangan tanya lagi kat mana good position. Sebab apa? Kita consider buy di kawasan support. Sebab apa? Buy ni support di kawasan base. So ini adalah kata major resistance selepas. So major resistance dah bentukkan jadi base. So base pada kita dari support. So good position buy di support untuk expected naik ke atas. Kemudian di Solana adalah now adalah good position untuk buy. Sorry, sebelum di Cardano juga, kalau ada buy Cardano, ada make sure ada Coty juga. So Coty sama juga pergerakan dia. Kita berada breakout, retest kita punya all time high, retest kita punya major resistance. So sepatutnya dia akan ada good pump untuk melakukan ke atas. So let's go, kita pergi ke Matic kejap. Tadi kita tengok di Ethereum, Matic melakukan peningkatan. So untuk Matic nanya Zometer, so expected untuk Matic sedang percubaan untuk break kita punya minor resistance, swing high to swing low. So break saja sini, kita akan expected price tu akan pergi 1.6 atau 1.6 kita berada di kawasan 2.2, meaning 2.2 ni adalah kita akan break another major resistance. So break major resistance, kita akan target another large 1.6 atau 1.6 kita berada di $3.4. So jika give time saja, kiranya Ethereum naik, expected Matic pun akan melakukan kenaikan yang drastik. So untuk Matic punya, dia akan tambah juga sikit untuk kata hujung bulan ni. Untuk expected gaji, dia akan tambah sikit untuk di Matic, untuk expected more coin. Sebab apa kita stay lagi, sebab apa dia consider good position untuk buy untuk long term. Sebab apa dia expected selagi mana dia belum break major resistance, dia akan collect more Matic. Sebab apa kita expected ada good pump untuk crypto sejak keseluruhan untuk another bulan 11 dan bulan 12. So untuk Matic namanya dah pun breakout minor resistance. So consider breakout retest. Sekiranya untuk minggu depan kita tengok Bitcoin buat sideways dan altcoin melakukan peningkatan, expected untuk Matic juga akan good pump untuk at least pergi ke 1.6, dia pergi ke break ke $2.2 untuk Matic. So pun kita tunggu macam mana, adakah sempat tu buy sebelum gaji. Kalau dah terbang tu tak masalah, tu akan hold saja budget, dia akan beli untuk next time lah. So Matic kalau terus melakukan pump, tu tak sempat, tu taklah, tu biarkan saja, at least tu ada dah position. So let's go, kita pergi ke Solana. So Solana kat manakah price sekarang, kata apakah kata Solana ni punya condition kan ada chart. So cost untuk Solana dah pun break kita punya ada major resistance. So break saja major resistance ni, kita expected 1.6 to 1.6 dia sampai mana, kita expected 1.6 kita akan berada di 275, dan kalau 4.2 kita expected dalam 500 boleh sampai untuk Solana. Cakap kalau anda buy Solana sekarang ni, anda perlu fikir long term. So kalau ikut katakan jual, adalah good position untuk buy untuk Solana, bukan good position tu di kawasan 1.3. Tu dah cakap itu, kita ada di support, good position untuk buy untuk long term. Sekiranya anda nak buy lagi Solana di kawasan ni, consider boleh buy. Tapi jika anda buy high, so beware dengan buy kat sini. Sebab apa? Buy high kat sepatutnya boleh lagi drop ke bawah apa pun berlaku. So cakap kalau anda buy Solana sekarang ni, make sure anda thinking untuk long term. Long term itu maknanya expected 5 tahun ke atas untuk buy Solana. Cakap Solana tu belum ada lagi, walaupun tu memang berminat untuk Solana. Sebab apa? Solana ni tu nampak expected untuk next Ethereum lah. Orang kata net kata Ethereum. Sebab apa? Dia ada ekosistem yang tinggi, ekosistem yang power. Dan kita tengok ada NFT punya projek, dia punya kata fee pun murah. Tapi ada expected bila masa Ethereum 2.0 diriliskan, ada masalah gas fee untuk Ethereum kata settle, expected Ethereum akan kata Solana tak mungkin dapat kejar Ethereum. Tapi at least untuk Solana berada di top 3. Untuk kata top 3 expected kata senang aja. So expected untuk Solana punya, expected untuk long term, kita akan berada tengok di coin market cap ni, kita akan expected Solana akan berada di at least top 3, top 4. Sekarang dia dah berada top 6, dia berada nombor 6. Ada Tether ni expected kita tak payah kira lah. Sebab apa? Dia kata memang ada kat sini. So expected untuk Cardano dah berada di top 6. Sorry, untuk Solana. So Solana expected dia sama ada dia akan ada berada di belakang Cardano ataupun belakang Ethereum. So expected untuk Bitcoin, Ethereum, Binance, Cardano, Solana ni akan berada top 5. Kemudian antara 3, 4, 5 antara Binance, Cardano dan Solana dia akan silih berganti.
So macam cakap, walaupun Solana sedang mengejar Cardano, sebab apa Cardano still lagi tak berlaku peningkatan. Expected bila Cardano melakukan peningkatan yang drastik, kita expected dia punya total market akan more meningkat, and expected macam cakap sama ada Cardano duduk nombor 3, and macam cakap lah Solana ni kita akan tengok top 5, at least top 5. So kata given time, Solana adalah good position untuk buy untuk long term. Harga masih murah 100, kita boleh ada posisi untuk sampai 500. So kalau nak buy Solana, make sure anda buy untuk long term. So untuk bulan ni juga, untuk gaji bulan ni probably dia akan tambah juga Solana. At least dia nak dapatkan dalam 2 coin Solana lah. Orang kata dalam RM1,000, dia akan invest dalam RM1,000 untuk Solana. Expected untuk at least dia buy tu, tak ada price turun tak masalah, dia akan buy more. Tapi untuk expected untuk right market, expected kalau kita boleh sampai ke 2.75 ataupun di 500 untuk Solana. So guys, itu saja untuk pagi ni. So secara keseluruhan kita ada positive move untuk minggu depan, sama ada di dalam altcoin ataupun dalam Bitcoin. So expected ni dah berlaku, tapi Zul more expected untuk berlaku di dalam Bitcoin disebabkan kita dah break kita punya Bitcoin ni, kita dah break kita punya apa? Kita dah break wedge. Ini macam cakap adalah sama ada kita buat sideways ataupun good pump, bergantung pada total market BTC dominant. Sekiranya BTC dominant still lagi drop ke bawah ke 44, ini kita akan ada untuk minggu depan, maybe kita akan ada untuk half of week, separuh dari minggu untuk minggu depan kita akan ada untuk altcoin. Kemudian end of week itu kita akan expect ada bagus untuk di altcoin, ataupun maybe untuk first week Isnin, Selasa, Rabu kita akan ada untuk Bitcoin pump sampai 65 mungkin. Kemudian kita tengok Bitcoin kembali retrace balik. Jika kita ada naik ke atas, retrace balik, so expected akan berlaku balik Bitcoin time dan altcoin time. So be patient dalam market, given time price akan terus melakukan peningkatan. So guys, itu saja untuk pagi ni. So kiranya anda suka dengan Zul punya analisis, so untuk support Zul, please like, please subscribe sampai masuk. So kalau anda nak join Zul punya membership, join membership Zul dengan support. Kemudian anda cari Zul punya membership di Zul punya channel, kemudian ada Discord. So, kalau tak jumpa, anda boleh PM Zul tepi, nanti Zul akan terangkan. So guys, itu je untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. So bantu Zul untuk dapat 10k subscriber yang pertama. So hopefully in future Zul akan boleh kata full time untuk buat kat sini, dan boleh Zul bantu anda untuk pagi dan malam lah. Zul akan seperti macam kita, Zul mau suka untuk buat analisis di waktu pagi dan waktu malam, 2 kali sehari. Expected sebab apa, bila kita buat sehari, kita kena Zul dapat terangkanlah apa yang berlaku untuk kata market. Sebab apa market crypto ni volatile yang tinggi. So guys, seperti bila nak terang satu hari je, mungkin malam nanti dah jadi yang lain. So guys, itu je untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.